Ribut yang melanda Terengganu 6 petang semalam menyebabkan hampir 700 buah rumah mengalami kerosakan di 4 daerah. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Terengganu, Muhammad Rosman Abdullah berkata, daerah Kuala Terengganu paling teruk terjejas dengan 458 buah rumah rosak, diikuti Hulu Terengganu 91, Dungun 71 dan Marang 53. Ribut yang berlaku dalam tempoh 15 minit itu turut menyebabkan banyak pokok tumbang. Antara kawasan yang paling teruk terjejas adalah di Kampung Padang Setengah Hulu Terengganu, Kampung Pengkalan Star Gong Baru, Kampung Teluk Paku, Kampung Atas Tol dan Kampung Pulau Manis Kuala Terengganu. Pusat kawalan tempat kejadian bencana telah dibuka di peringkat daerah bagi menyelaras penilaian kerugian akibat kerosakan dan bantuan kepada penduduk terjejas.